Cik, everyone make sure you tulis dulu sum of momentum initial sama dengan sum of momentum final. If awak tak tulis, awak akan hilang markah kat sini. Okay, this is your concept. So, awak kena tulis dulu. Okay, lepas tu kita buka macam mana, Faris? MAUA MAUA tambah MBUB. Alright. Sama dengan MAVA. Okay. Lepas tu tambah MBVB. Okay, very good. Sampai situ dah betul dah. Okay, lepas tu okay, MA awak masukkan berapa? 0.2 kg. Okay, very good. 0.2. Kita akan tukar grams kepada kg. UA awak masukkan berapa? Zero. Cik tengok kat sini. Dia kata objek A of mass 200 gram collides head on with objek B mass 100 gram. Ha, kat sini. UA, UB. Ha. Okay, so UA kita berapa? 6 meter per second. Positif atau negatif? Negatif. Yes. Kenapa awak rasa UA tadi kosong? Ke awak tak perasan ada gambar kat tepi ni? Saya tak perasan ada gambar tepi. Ha, okey, tak apa-apa. Okey. Okey, MB berapa? 3 meter per second. MB, mass dia. Oh, MB 0.1 kg. Okey, UB 3 lah. Okay, and okay, lepas tu dia kata after collision, B moves at a speed of 2 meter per second to the left. Okay, so tu je yang dia bagi, nak kita cari VA. Alright, so MA kita berapa tadi? 0.2 kg. Alright, okay, VA kita nak cari tambah dengan MB kita tadi adalah 0.1, VB kita berapa? Good. 2 meter per second. Positif atau negatif? Negatif. Yes, jangan lupa check tau. Okay, lepas tu awak tekan je lah calculator. Lepas tu awak akan dapat jawapan VA equals to negative 3.5 meter per second. And disebabkan dia adalah negatif, maksudnya dia move to the right or left? Left. Yes, very good. Ha, macam tu je. Okay, so this is example 5. Okay, thank you Faris. Okay, example 5 yang lain, ada siapa ada soalan? Boleh kan? Okay, now try example 6 pula. Try example 6. Example 6 ni quite common lah. Maksudnya soalan-soalan PSPM akan lebih kurang macam example 6 ni. Example 5 macam too senang sikit lah untuk PSPM. So example 6 is like PSPM punya style lah. Okay, so try example 6. Everyone make sure you try. Siapa yang done with example 6, please say done dekat chat box so I know when to teruskan. Kalau tak dapat pun cakap je tak dapat. Okay, if you're done with example 6, you can move on to example 7 and example 8. Semua tu boleh buat. Okay, cuma example 7 tu, yang ni adalah V1 kita. Okay, you ambil terus nilai tu. Miss. Yes? Is it every velocity we need to state the direction? Ah yes, usually. Sebab velocity is a vector quantity kan. So usually bila kita dapat negatif tu, we will always tend to explain why is it negative. Ah, kalau kita dapat positif, then kita akan kata why is it positive. So daripada if you notice from chapter 1, we keep deriving, maksudnya we keep resolving velocity to the x, y. Ah, sebab kita nak biasakan diri to always say its direction. Sebab for you now, velocity is a vector quantity. So you have to say its direction. Okay, thank you miss. Alright, welcome.
Syaitan, sedan eh. Miss tunggu. Oh, minggu ni kan tak ada buat lab report tau. Lab report kita selang minggu. So, this week tak adalah lab report. So, next week akan ada balik. Sambil korang buat example 6 dengan kejap eh. For tomorrow. Okay, for tomorrow. Yang ni exception untuk budak baru lah. Okay, so yang for tomorrow. Esok kan kita ada lecture sejam. So what I'm going to do is lecture kita starts at 8. So nanti around 7.50. Okay, Miss akan release. Okay, Miss akan release satu document ni. Which ada soalan-soalan revision untuk chapter 1 and chapter 2. Okay, maybe Miss letak 2 atau 3 soalan macam tu je. And then, what you have to do is, awak kena siapkan waktu lecture itu. Okay, siapkan waktu lecture itu and submit it within that 1 hour. Okay, within 1 hour tu, submit terus balik dekat Google Classroom. And then, lepas you dah submit, then Miss akan post lah the answer scheme. So, you akan tanda. So, tomorrow lecture is going to be revision. So, dia adalah revision chapter 1 and chapter 2. Miss nak tengok, have you been studying? Have you been revising? Ingat lagi tak apa yang kita belajar in chapter 1 and chapter 2? Okay, so that's the plan. Tapi Miss masih tengah memikirkan sama ada Miss patut release malam. Tapi tak nak lah, esok pagilah. Tapi kalau Miss release malam, macam korang boleh tidur kan esok pagi. Okay, tak perlantai Miss bagi tahu balik. Tapi tapi waktu korang jawab soalan tu, waktu korang jawab soalan yang Miss bagi tu, you cannot refer to any notes. So please be honest eh. Apa yang you mampu buat, you buatlah. Okay, so it's going to be chapter 1 and chapter 2. Without referring to any notes, you just jawab je apa yang you tahu. Within 1 hour and you submit. Okay, within 1 hour and you submit. Nanti Miss consider balik untuk masa untuk release. Korang prefer Miss release pagi ke malam? Maksudnya Miss bagi soalan tu pagi or bagi soalan tu malam? Like malam as in like malam ni lah Miss pagi. Then you siapkan supaya esok pagi you boleh tidur waktu lecture tu. Which one you want? Malam kot sebab takut. Takut apa? Takut apa tadi? Takut macam sejam tu nak fikir balik soalan. Oh, tak tapi kalau malam pun awak kena buat juga dalam sejam. The idea is Miss nak train awak dari segi masa and tanpa refer nota. So boleh je Miss letak malam tapi you have to do it within 1 hour. So you kena time yourself lah. Ha, boleh tak? Miss letak malam tapi you time yourself, finish it within 1 hour and then you submit. Tapi if you tak sempat buat malam, then you buat je lah esok pagi. Ha, boleh juga. So which one you want? Korang fikirkan bagi tahu Miss eh. Okay Miss. Example 6 dah siap tak? Macam belum je. Dah Miss. Dah. Tapi macam ramai yang belum done pun dalam chat tu. Yang lain done ke? Ke belum? Okay, macam bolehlah. Okay, bolehlah. Okay, marilah Miss discuss example 6.
Okay, so example 6, an object A of mass 8 kg moving at 4 meter per second collides with another object B of mass 6 kg moving at 5 meter per second in the opposite direction. After the collision, object A moves opposite to its initial direction at 0.1 meter per second. What is the velocity of B after the collision? Show that the collision is inelastic. Okay, sebelum tu kita buat dulu, what is the velocity after collision? Nak panggil siapa eh? Kejap eh. Anis Izzati. Yeah. Alright, okay. Macam nak cari what is the velocity of B after collision? Guna M1. Sebelum tu aku kena tulis satu benda dulu. What is it? Tulis satu benda? Sebelum awak buka dia kepada M1, U1, awak kena tulis something dulu. Sampai initial dia sama dengan sampai final. Okay, very good. Kalau tak tulis ni tak ada markah tau, hilang markah kat konsep. Okay, lepas tu baru kita buka. Okay, lepas tu kita bukakan dia. Nak buka macam mana? Masukkan nilai terus boleh, Miss? Tak boleh. Kena buka dulu equation. So, M1 darab M1 darab U2. Tambah M2 darab U2. Alright. Sama dengan M1 darab V1 tambah M2 darab V2. Alright, okay. Lepas tu kita, okay. Lepas dah tulis ni, okay. Next step kita masukkan pula nilai. M1 kita berapa? 8. Alright, U1? 4. Alright. M2? 6. 6, okay. U2? Negative 5. Okay, very good. Negative 5. Alright, okay. Lepas tu M1? 8. V1? Negative 0.1. Opposite, okay, betul. Negative 0.1. M2? 6. Alright, V2? Kita nak cari. Alright, okay. So, dapat berapa V2? 0.467 unit? Meter per saat. Okay, very good. Okay, so make sure awak ikut step ni, yes. First, you have to write your initial velocity, your initial momentum sama dengan final momentum. Lepas awak akan tulis equation dia. Then substitute, then your final answer with unit. Barulah you akan dapat markah yang penuh. Okay, very good. Thank you, Zati. Okay, next. Show that the collision is inelastic. Okay, Muhammad Amin Shah? Yes. Alright, okay. Macam mana kita nak show that it is inelastic? Formula kinetik. Okay, formula kinetik. Alright, okay. Macam mana kita nak prove dia adalah inelastic? Macam mana buat soalan B? How to prove, how to show that the collision is inelastic? Macam mana kita nak bezakan sama ada dia adalah elastic ataupun inelastic? Some KE. Kalau dia tak elastic, so dia tak sama dengan yang dia punya final. Okay, so what we need to do? So kita kena cari apa dulu kat sini? Nilai sebelah. Nilai sebelah? Apa maksud dia? Initial. Okay, kita cari initial. Okay, kita cari kinetik. Kita cari dulu kinetik energy initial, betul tak? Okay, apa formula untuk kinetik energy initial? 1/2. Darab mass darab velocity squared. Okay, so M1 U1 squared tambah dengan M1 1/2 M2 U2 squared. Alright, okay, so masukkan nilai. So kita kena dapat 1/2. M1 kita adalah berapa? 8. Alright, U1 betul lah, M1 8. 5. U1 5. Alright, so kita akan square tambah dengan 1/2. M2 berapa? 6. Alright, U2? Negatif 5. Okay, so dapat berapa? Bila tekan kalkulator? 139.
139. Okay, very good. So kita dapat 139 joules. Okay, so this one is the initial. Okay, lepas tu kita kena cari yang dah cari yang initial, kita kena cari yang final pula. Okay, kinetic energy final. So kinetic energy final, apa formula dia? 1/2 M1 V1. Square, alright. Okay, tambah dengan 2 M2 V2 square. Okay, so 1 over 2 M1 kita adalah 6 8. Okay, lepas tu V, okay, V1 negatif 0.1. Okay, negatif 0.1 square. Tambah dengan M2, M2 kita adalah 6. V2 kita adalah 0.467. Okay, square dapat berapa? 0.694. 0.694 joule. Ingat eh, unit untuk energy adalah joule. Okay, sekarang if you tengok kinetic energy initial dengan kinetic energy final, sama tak? Tak. Cakap tengok nilai dia tak sama. Tak sama. So therefore, awak buat ayat lah, buat ayat je macam ni. Therefore, kinetic energy, yes, not conserved. Kinetic energy is not equal ataupun not conserved. Therefore, it's elastic collision lah. So kita tunjuk je. Therefore, shown it is in elastic collision. Boleh, Amin? Okay. Alright, okay, so that's how we do it. Yang lain okay tak? Okay, Miss. Alright, okay. So make sure, make sure you cari yang initial dan you cari yang final. So dia tak sama, dia adalah inelastic. Contoh contoh initial kita dapat 139 dan final pun kita dapat 139. Collision kita adalah? Elastic. Elastic, yes, very good. So awak check, that is how kita bezakan antara inelastic dan elastic. Kalau nilai yang kita dapat adalah sama, initial and final dia, then dia adalah elastic. Kalau dia tak sama, then dia adalah inelastic. Okay, next kita ke example 7. Okay, ni saya bagi masa buat dulu. If you are done, save done dekat chat box Again, V1 telah diberikan Okay, maksudnya after collision, box 1.25 ni bergerak dengan velocity 0.86. So this is our V1. Ini U1. Ini mass 1. Ini mass 2. Okay, try buat. Kau tak tahu buat pun, just say you don't know Miss, how to buat. Tapi start. Soalan dia. Yes, yes. Miss, soalannya, is 1.2 kg, but the diagram is 1.25 kg. Betul. Kita ambil, kita ambil 1.25 lah. Sepatutnya kat sini pun 1.25 juga. Soalan dia ada some problem ni. Sepatutnya 1.25 juga. If you're done, say done. If you stuck pun, say stuck. Ataupun maksudnya tak dapat buat lah. Okay, ada yang stuck dekat B, okay. Stuck at B juga. Okay, yang... Okay, try at least siapkan sampai A lah, stuck dekat B juga, alright. Awak boleh buat example 8 sambil tunggu kawan awak. Okay, start at B, alright. Siapa yang start kat B, you go to example A dulu.
Okay, boleh Miss explain nombor 7 tak? Anyone need more time? Miss explain nombor 7 boleh? Boleh Miss. Alright. Okay, so nombor 7 dia kata an object 1.25 kg moving at initial velocity of 2 meter per second. Okay, collides elastically. Okay, elastically, dia dah kata elastically with a stationary 0.5 kg object as shown in above. Calculate the velocity of each object after collision. So yang ni V1 Miss dah bagilah. So tinggal nak cari V2 sahaja sebenarnya. Okay, Nur Hazika. Yes Miss. Okay, macam mana kita nak cari velocity untuk V2? Guna M1. U1 sebelum tu, sebelum tu. Oh. Sum P1 AP initial. Sama dengan sum P final. Okay, lepas tu baru buka. Okay, so apa tadi? M1 U1 plus M2 U2. Alright, sama dengan M1 V1 plus M2 V2. Alright, okay. And then M1 kita adalah berapa? 1.25. Alright, U1? 2.0. Alright, okay, very good. Tambah dengan M2? 0.5. U2 kita berapa? 0. Very good. Sebab dia adalah stationary at the initial kan? So, dia adalah 0. Okay. Lepas tu M1? 1.25. Okay, 1.25. V1? 0.86. Okay, Miss dah bagi kat situ. Okay, tambah dengan M2? 0.5. Alright, V2 kita nak cari. So, V2 dapat berapa? 2.85. Okay, very good. Unit? MS-1. Okay, very good. Alright. Okay, thank you. Okay, so this one is your velocity untuk objek yang kedua. Okay, next yang B. Okay. Next yang B dia nak awak cari impulsive force. Okay, impulsive force. This one adalah benda yang kita belajar from yesterday. Okay, so untuk cari impulsive force, ingat balik impulsive force adalah okay, impulse yang dikenakan ke atas satu objek itu. Okay, impulse on the object ataupun time a force exerted on the object. So kita akan cakap pasal satu objek sahaja. Okay, we will have to choose one object sahaja sebab impulsive force adalah force yang dikenakan kepada satu objek itu. So awak pilih lah awak nak objek yang mana. Sama ada awak nak M1 ataupun awak nak M2. So it's up to you. Okay, sekarang yang kita tahu kita nak cari force. Okay, kita nak cari impulsive force. Sebelum kita cari impulsive force, kita kena cari impulse dulu sebab impulsive force J equals to FT. Dia dah bagi T. Okay, kita nak cari F. Tapi kita kena tahulah nilai J dulu. So we remember impulse ada lagi satu formula which is change in momentum. Okay, tapi change in momentum kita kena pilih one of the object sama you nak M1 ataupun you nak M2. Sebab impulsive force adalah force yang dikenakan kepada satu objek. Okay, so contoh kalau kat sini Miss pilih untuk M1 lah. Okay, untuk M1. Okay, so Miss kena carilah momentum final dia tolak dengan momentum initial dia. So momentum final adalah M1, okay, M1 V1 tolak dengan M1 U1. Okay, sampai sini okay tak? Ke anyone dah confused? Sampai sini okay tak? Okay. Alright, okay. Lepas tu baru kita masukkan nilai. So 1.25, V1 kita adalah, V1 kita adalah 0.86 tolak dengan M1 kita which is 1.25 tolak dengan U1 kita. Eh, macam salah je. Okay, salah. Kejap. Maafkan. Okay, this one is not 0.86. This one is V1. V1 is betul lah. Oh my god. Okay, betul. 0.86. Okay. U1 adalah 2. Okay, 2. So, kita tolak dan kita akan dapat change of momentum kita. Okay, kita akan dapat change of momentum kita. So, kita akan dapat 1.075 tolak dengan 2.5. Okay, tolak dengan 2.5. Okay, so this one is our change in momentum. So, yang ini adalah sebenarnya nilai untuk J.
kita boleh masukkan J1.075 tolak dengan 2.5 equals to F darab dengan time. Okay, then we know our time. Okay, kita tahu time kita adalah 0.3 seconds. So this one you tekanlah kalkulator dan you akan dapat F equal to negative 475 Newton. Itu sahaja. So keyword dia kat sini adalah impulse adalah change in momentum. Tapi bukan the total change in momentum. Dia adalah change in momentum of one object tu. Okay, of any one of the object. And then you akan dapat a final tolak dengan initial momentum final. So ingat balik momentum final adalah M1V1. Momentum initial adalah M1U1. And you masukkan sahaja nilai. Okay, so this one is your nilai untuk impulse. Okay, so you masukkan dekat nilai impulse kat sini. Masukkan your time and then you cari your force. Boleh tak? Miss? Yes? Ada soalan lah. Yang soalan A tadi tu kan? Uh-huh. 0.86 tu dapat di mana? Dapat daripada sini. Oh, kat sini. Yang ni Miss dah bagi tadi. Sebab-sebabnya soalan minta you cari dua. Tapi if you nak cari dua, maths dia jadi terlalu complicated. So for now, Miss tak nak you buat benda tu dulu. Okay, sebab you baru belajar benda ni kan. So this one is your V1 yang Miss dah bagi. Ibarat macam soalan bagilah macam tu. So kita nak cari V2 sahaja. Okay tak? Okay, are you okay? Okay, Miss. Alright. Yang B ni everyone okay tak? Dekat chat box tekan 1 if you're okay and tekan 2 if you're not okay. Alright. Okay, go to example 8 very quickly. Okay, sambil tu Miss tengok Miss tengok your response. Okay, go to example 8 Nah, example 8 is also a style-style soalan PSPM. Dia akan suruh you state dulu, lepas tu dia akan suruh you kira, lepas tu apa yang you kira tu akan bawa kepada the next-next macam tu. If you're done with example 8, say done dekat chat box. Okay. Okay, those yang done dengan example 8, you can go to your tutorial questions. Okay, you buat tutorial questions. So now all questions boleh buat dah, kecuali soalan nombor 5. Okay, soalan nombor 5 for tutorial questions, Miss cancelkan soalan tu terus Soalan 5 tutorial questions di-cancelkan. So you can do the other questions. Okay, start at B3. Alright, okay. Tak apa, you pergi buat soalan tutorial dulu. Yang lain teruskan juga. Kalau ada start kat mana-mana, bagi tahu je.
Miss, tutorial buat soalan berapa tadi? It's up to you. You boleh start daripada kejap Miss fikir untuk mana yang senang for you to start dulu. Start daripada soalan, buat soalan nombor 10 dululah. Buat soalan nombor 10, lepas tu awak ke depan. Sebab soalan alright. Depan tu lagi susah daripada soalan belakang. Alright, thank you Miss. Alright. Example 8, dah ke? If you're done, say done. So that I know untuk discuss. Kalau tak tahu pun cakap je tak tahu. That means if you guys ramai tak tahu, then terus discuss. Okay, start at B, alright. Okay, nampaklah ramai dah done. Okay, mostly done ataupun start dekat B. Alright, okay. So, kita discuss example 8. So, the first one is state principle of conservation of linear momentum. So, you wajiblah state. Kena state eh. Kalau state, you kena state juga in ayat. Okay, so you state this one. Salin balik. Okay, yang tu buatlah. Okay, lepas tu yang B pula. Dia kata a ball of mass 0.2 kg moving with a horizontal velocity 20 meter per second and hits a wall. After 0.01 second, the ball rebounds with the initial velocity along the same path. Calculate the impulse of the ball. Okay, Nur Fatin Nurul Alia. Yeah, alright, okay. Macam mana kita nak calculate the impulse? Apa formula impulse yang kita boleh guna sekarang? Aha, J sama dengan? Alright, okay, P final tolak dengan P initial. So kita boleh buka dia kepada MV tolak dengan MU, betul? Okay, mass dia berapa? 0.20. Okay, V dia adalah? Cik baca balik soalan tu. Dia kata a ball of mass 0.2 kg moving with a horizontal velocity 20 meter per second. Okay, mula-mula dia bergerak dengan 20 meter per second. Hits a wall and rebounded with the initial velocity along the same path. So V dia berapa? 20. Yes, so positive or negative? Negative. Yes, very good. Negative 20. Tolak dengan M kita berapa? 0.20. U kita adalah?
Alright, okay, very good. Dapat berapa bila tekan calculator? Ha, tadi tak dapat. So tadi awak tak tahu yang final velocity tu negatif 20, betul tak? Ha, it's okay, tak apa. Nanti next time make sure awak baca soalan betul-betul tau. Ah, okay, betul. Negatif 8 unit. Alright, okay, very good. Kg, ms, negatif 1. Alright, okay, so kita dah dapatlah impulse. Okay, thank you. Okay, next. Nur Akila. Nur Akila. Michael. Mike. Okay, Mike not functioning. Haziq Azriel. Haziq Azriel. Yes, miss. Alright, okay. Macam ni kita nak calculate the average force exerted by the ball on the wall. Kita nak cari force dia. Kita dah ada impulse. Kita nak guna formula apa? Saya tak buat lagi. Okay, tak apa. Kita tengok eh. Tengok balik, tengok balik. Mana tadi? Okay, tengok balik. Semalam kita belajar formula apa yang kita boleh guna untuk mencari. Kita dah tahu impulse. Kita nak cari force. Formula mana yang kita boleh guna? Sama dengan FT. FT. Yes, J sama dengan FT. Mana tadi? Mana tadi? Oh, okay. So, J equals to FT. So, J kita berapa? Negatif 8. Right, okay. F adalah yang kita nak cari. Time kita adalah? Time kita 0.01. Yes, dapat berapa tekan calculator? Satu, you dapat negatif 800 Newton. Dapat tak? Right, okay, so that is your force. Okay, very good. Okay, thank you. Okay, very quickly, next, this will state whether the collision is elastic ataupun inelastic. Okay, Hatta? Hatta? Yes, miss. Okay, macam mana kita nak tahu sama ada collision tu adalah elastic ataupun inelastic? Guna formula KE initial sama dengan K. KE initial sama dengan KE final. Tapi sekarang kita tak sure sama ada dia sama ke tak, betul tak? So kita cari dulu KE initial. So KE initial equals to 1 over 2. Mass dia 0.2 M1. Okay, U1. Kejap, kita tulis dulu equation. Okay, so 1 over 2 mass dia adalah 0.2. Alright, U1 20. Okay, so 20 square. So dapat berapa Hatta untuk kinetic energy initial? 40 joules. Alright, untuk kinetic energy final pula? 40 juga. So kita akan buat M1 V1 squared. So kita akan masukkan 1 over 2. M1 kita adalah 0.2. V kita adalah negative 20 squared. So sama juga kita akan dapat 40 joules. So sekarang kinetic energy initial adalah sama dengan kinetic energy final. So adakah dia elastic ataupun inelastic? Elastic. Yeah, so kita tulis balik statement ni, kinetic energy initial equals to kinetic energy final. Therefore, the collision is elastic. Okay, very good. Thank you, Hatta. Okay. Okay, so therefore, the collision is elastic. Yang